Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat Yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla Kita bersyukur kepada Allah Kerana kita dapat Menyambung Bacaan hadis kita yang berikutnya pada malam ini pada muka surat 139 hadis 34 hadis 33 tu kita dah baca dosa seseorang tidak dibebani oleh orang lain itu telah kita huraikan kita masuk kepada hadis 34 Menjatuhkan talak tiga kepada isteri menjatuhkan talak tiga kepada isteri kita tengok hadis yang dibawa oleh penulis daripada az-zuhri telah menyampaikan kepadaku urwah ibnu zubair Sesungguhnya Aisyah radhiyallahu anha isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata Urwah ibnu Zubair ni dia merupakan anak saudara kepada Aisyah. Kerana Urwah ibnu Zubair ni anak kepada Asma binti Nabi Bakar. Al-Zubair di situ Al-Zubair Ibn Al-Awwam Dia kata Aisyah radhiyallahu Anha Isteri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Menceritakan Ja'at Imra'atu Rifaa'ah Al-Quradi Rasul Allah Sallallahu Alaihi Wasallam Wa Ana Jalisatun وعنده ابو بكر فقالت يا رسول الله اني كنت تحت رفاعه فطلقني فبت طلاقي فتزوجت بعده عبد الرحمن بن الزبير بن الزبير وانه والله ما معه يا رسول الله الا مثل هذه الهدبة وأخذت هدبة من جلبابها فسمع خالد ابن السعيد قولها وهو بالباب لم يؤذن له قالت فقال خالد يا أبا بكر ألا تنهى هذه عما تجهر به عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا والله ما يزيد رسول الله صلى الله عليه وسلم على التبسم، فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعلك تريدين ان ترجعي الى رفاعه لا حتى يزوق عسيلتك وتزوكي usailatahu fasara sanad fasara sunnatan ba hadis riwayat Ahmad di dalam musnadnya hadis ni cerita tentang seorang wanita yang diceraikan dengan talak tiga diceraikan dengan talak tiga dia merupakan isteri kepada uh, Rifaah. Isteri kepada Rifaah. Nama dia kalau kita tengok isteri dia ni Tamimah Bintu Wahab. Ha Tamimah Bintu Wahab. Dia merupakan uh, isteri kepada Rifaah. Al-Quradhi Jadi yang cerai dia talak tiga tu siapa dia? Rifa'ah Rifa'ah ni cerai kan timamah ni Temimah ni Talak tiga Okey Talak tiga ni Dia bermaksud Telah diceraikan sebanyak tiga kalilah yang itu berlaku pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia cerai talak yang pertama, dia cerai talak yang kedua dan dia cerai kali yang ketiga. Yang tu kita panggil cerai talak talak tiga. Tak kiralah dia sebut berapa kali talak pun, tapi dia kira berapa kali kita bercerai. Jadi dia pergi jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ni Aisyah kata masa tu dia duduk dekat. Dia ada dalam majlis tu. Ha? dia ada majlis tu dia kata Rifaah ni telah kan dia talak tiga Dan maksudnya dah tiga kali cerai lah. Kan? Setelah berlalunya tempoh iddah dia telah berkahwin dengan Abdul Rahman Ibn Zubair Juga Al-Quradhi Dia kahwin baru Suami baru dia nama Abdur, Abdul Rahman Itu the second husband lah Suami yang kedua Suami yang pertama tadi Rifa'ah okay, Kita sambung Dia kata Bila dia dah bersambung berkahwin dengan uh, Abdul Rahman ni dia cerita satu benda yang dia tak berapa nak seronok dengan Abdul Rahman ni dia kata apa perkataan dia dia kata wa inna ma'ahu mithlu hudbah Abdul Rahman ni dia punya kemaluan dia macam hujung kain hudbah hujung kain ni dengan makna apa hujung kain tengok kain semua tengok kain hujung kain apa makna hujung kain jadi kita saya bukan lucu saya baca hadis hudbah dia kata dalam tu, tu tengok teks tu dia kata Ya Rasulullah Illa mislu hadihil hudbah Dia tak kawin-kawin dengan Abdul Rahman ni Tak boleh nak bersama Pasal Ujung kain Wa akhazat Dia ambil Min jilbab Jalabib Jilbabihah Dia pegang dia punya hujung kain jubah dia tu dia kata macam ni artinya lembek dia sebut sekejap saya akan syarah dia kata tu dia cerita jadi dia tak boleh bersama di kalangan para fuqaha di kalangan para ulama ini merupakan dalil Bolehnya seorang isteri Membongkarkan aib Atau menceritakan kelemahan suami dia Kepada qadi Mufti Ataupun ulama Untuk Maksud irsyad Hukum Untuk mengetahui tentang Fatwa dan Hukum So ini merupakan aib Suami lah Merupakan kelemahan Suami Tapi dia cerita kepada Rasulullah ni Untuk fatwa Untuk hukum Sebab salah satu daripada Perkara yang dibenarkan Untuk kita minta fasah Isteri dia boleh minta fasah Dia boleh minta Pembubaran perkahwinan itu Jika pada suami itu ada kekurangan betul suami mempunyai penyakit suami lemah syahwat dia boleh minta dia boleh cerita benda tu kepada qadhi dan dia boleh nyatakan dalam tuntutan dia untuk berpisah tu kerana suami dia tidak boleh memenuhi tuntutan syahwat dia dan dia berhajat kepada perkara tersebut dan dia minta suami dia mungkin tak mau cerai kan dia hakim di atas alasan itu boleh menceraikan dia ataupun dia kahwin-kahwin dia dapati bahawa suami dia ni pengikut ajaran sesat pengikut syiah duk buat nikah mut'ah kan duk buat amalan-amalan sesat ni dia boleh pergi report dia boleh pergi cerita atau suami dia ni buat benda pelik ke jenis mengamalkan apa-apa yang pelik ke bersikap ganas ke apa apa dia boleh pergi cerita dia boleh bongkar sebab tu penting kita belajar hadis. Ada benda kita boleh cerita. Tapi kat siapa kita nak cerita? Bukalah kat geng bawah pokok asam kita tu. Atau bukalah geng-geng duduk sembang-bohong. Kita cerita kepada mufti. Untuk yang berhak mengeluarkan fatwa. Kita bongkar di mahkamah. Kita cerita di hadapan Qa. qadi. Ataupun kita cerita kepada orang-orang yang siqah yang ada credibility yang kita boleh percaya. Okey. Lepas tu dia sambung dia kata Fasami Khalid ibnu Sa'id qaulaha. Ada satu orang lagi nama Khalid Ibn Sa'id. Dia dengar perempuan ni dia duduk, duduk cerita lah pasal lelaki dia tu. Dia duduk di mana? Di depan pintu. Dia tak masuk lah pasal Nabi tak bagi dia masuk. Nabi nak masuk jumpa Nabi ni dapat izin baru masuk. Ha? Khalid kata, dia tanya Abu Bakar. Dia kata, apa cerita? Abu Bakar kata, Nabi ni dia dengar, dia senyum. Kan? Dia senyum, dia, dia tergelak. Lah, cerita, kan? Kemudian Nabi tanya dekat dia, dekat perempuan tadi ni, Temimah tadi ni, isteri Rifaah yang mai mengadu tu la'allaki turidina an tarji'i ila Rifaah barangkali hang ni nak rojok balik dengan Rifaah ni itu pasal kot tapi dia kata tadi dia tak bersama lagi tau dengan Abdul Rahman ibn Zubair Nabi kata, "Lah, Kalaulah maksud hang, kalaulah maksud hang nak mai tanya boleh tak nak rojok balik dengan apa? Dengan rifaah tadi ni? La. Tak boleh. Hatta Dia kata apa tuan? Hatta kata Nabi hatta yadhuqa usailataki sehinggalah Abdul Rahman itu merasai madumu wa tazuqi usailatahu dan engkau merasai madunya artinya hingga tak boleh artinya kalau dia kahwin dia kahwin lepas tu dia cerai dia pun tak bersama tak bersetubuh boleh tak dia rojok balik dengan first husband dia tu dengan Rifah? Nabi kata la hatta yazuqa usailataki sehingga dia merasai madumu dan engkau merasai madunya. Asal madu. Arab dia nak gambarkan sesuatu benda yang seronok, sedap, lazat, dia akan sebut madu. Bukanlah kata Abdul Rahman pi beli madu anak ah, makan. <laughs> yeah. Tapi Nabi ni dia orang yang santun. Dia tak bercakap kotor. Dia tak bercakap loklak. Dia tak bercakap mulut lagu kita bercakap tu. Dia memilih kata-kata sehingga engkau merasai madunya dan dia merasai madumu dia tak katalah kalau apa bersama ke apakah apa. ni dia tak sebut perkataan yang kotor itu mulut nabi dia tidak satu orang yang bercakap Hatta benda tu boleh tapi dia tak cakap kenapa kerana, kerana santunnya nabi adabnya nabi tu dia sebut jadi kita faham lah maksud madu tadi ha kan okey so apakah pengajaran yang boleh kita ambil daripada hadis ni Ha. sebahagian riwayat menyebut bahawa uh, ini juga kadang-kadang kita faham sebagai nikah Cina buta ha. Ada dia sebut dalam kitab kita dalam buku kita ni dia kata nikah muhallil. Nikah dengan tujuan untuk apa? Nak uh, membolehkan dia rujuk sebab orang yang dah bain kubra dia panggil Orang yang dah cerai Ba'in Kubra ni. Orang yang dah cerai Talak 3 ni. Dia tidak boleh bersama. Atau berrojok balik dengan suami dia. Sehinggalah dia berkahwin baru. Dengan akad yang baru. Haa uh, kan. So ini dia panggil planning lah. Dia plan. Dia pergi menikah. Kan. Tapi tak payah bersama. Letak time bila. Han cerai kan buat syarat lah. Di sisi jumhur para ulama Sesiapa yang bermaksud demikian Perkahwinan itu Dengan tujuan dia kahwin Si lelaki itu bagi membolehkan dia merojok Isteri suami yang pertama Sekadar untuk berhelah Maka perkahwinan tadi ini perkahwinan yang batil Perkahwinan yang fasad Perkahwinan yang tidak sah rosak Maka tak boleh Tak dianggap perkahwinan itu memenuhi syarat untuk dia rojok. Dia kecoh lah Kan Masalah lah Kan yang bercerai, yang bergaduh Yang gila talak, yang angau Melayu Yang butanya Cina Wallahu'alam Kununnya Asal usul Cina buta ni wallahu alam menurut sebahagian riwayat sejarah Melayu. <laughs> depa duk pi cekok mualah eh. Mualah baru-baru masuk Islam ni, ha yang baru bersunat ni, yang tak tahu mana hala tauf ah ni, depa pi cekok, dia pun tak tahu apa semua, bayar ni sikit-dikit ke dah. So pi menikah, Ha tu ang cerai. Kan. Ha dia jangan main-main dengan gila talak eh, Tidak pun tak lena kan duk dalam pagar angau kan nyesal di kemudian hari berdasarkan kepada hadis yang kita baca tadi beberapa kesimpulan fawaid ataupun istifadah yang boleh kita ambil daripada hadis tersebut yang pertama wanita yang ditalak tiga tidak boleh dikahwini oleh suami yang mentalaknya sehinggalah wanita tersebut menikah dengan lelaki lain dan dengan syarat mereka telah bersama yakni berhubungan bersetubuh ha, barulah mereka cerai selepas itu wanita yang bercerai tadi ni yang perceraian yang baru dia tu dia menghabiskan iddahnya ha naik oi tuan dia kena habis iddah katakanlah kita cerai satu perempuan Bini kita lah tercerai dia. Kita pun angau angau. Kita hang menikah ke Kita boleh rujuk balik. Perempuan tu pun menikah. Nikah, nikah apa tak mau tunggu lah kan kita pun tunggu. Dia pi cerai. Oh. Alhamdulillah telah sinar, telah ada apa? cahaya di hujung terowong. Orang ada peluang aku nak kahwin balik. Dalam dia duduk Apa? Dia dalam dia duduk baca Dia duduk perangan tu Kawan yang laki baru tu pi pi balik. Rojok balik Yang ni kita nak kata apa pun tak tahu? Ha? Oh, kelam masa depan <San> dia tahu hang ni memang potong steam dia kan dah hang cerai aku pun semua baju pun pi tempah dah apa semua dah pi rojong dia tahu aku rojong boleh aku tidur tak lena aku rojong boleh tak apa tak apa nanti lepas ni kalau aku bercerai pula ah hang doa lain so ini satu apabila satu orang wanita diceraikan oleh isteri eh, suami dia pada talak yang pertama pada perceraian yang pertama kita ikut perlih lah sebahagian negeri dia kata kalau siapa yang lafaz tiga walaupun itulah perceraian yang pertama dia kira pada lafaz walaupun itu first divorce bergaduh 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 cerai aku cerai ha? yang talak tiga maka di, di negeri-negeri lain dia kira pada lafaz artinya yang jatuh tu talak apa? talak tiga memang yang ni bukan kata bubuk ha? tak tahu jadi apa bukan nasi jadi bubuk ha? bubuk tak tahu menjadi apa tapi di Perlis dia kira pada berapa kali awak bercerai dia kata boleh tak saya nak cerai di Selangor tapi saya nak ikut di Perlis <laughs> dia kena ikut ulil amri kerana perkara ini perkara khilaf So di mana kita bercerai Di situ kita rojok pada keputusan pemerintah Pemerintah itu mengatakan Tiga kira tiga Tiga lah Kalau kira tiga Kalau kira berapa kali bercerai Dia pegang yang tu Dapat? Okey Kalau kita cerai kali pertama Kita cerai kali pertama kita boleh rajuk dalam tempoh iddah pada bila-bila masa yang kita nak dalam tempoh iddah tanpa memerlukan akad baru. Artinya tak perlu kita menikah baru. Kita hanya perlu pergi pada isteri yang kita cerai tu, kita kata kita rujuk balik. Ataupun aku arahkan untuk kita rujuk. Wanita di dalam tempoh iddah tidak berhak menolak perintah suami ajakkan suami untuk rah, roh rojo dalam tempoh iddah dia dia tak boleh kata aku tak mau ha, tadi mag, ha, ni buat gila cerai sangat ha, ni, rojo rojo apa dia tak boleh rojo tak apa rojo dia kena tengah malam suami tu pinik ketuk buka pintu buka pintu dia kena buka Nah, panjang lah saya bukan nak kursus kahwin kan ok tapi saya nak cerita Itu talak pertama Talak kedua Talak ketiga Cerai bila dia kata Cerai apa dia rojok Bercerai apa tu dia rojok balik Lepas tu dia cerai ha, Yang ni hang Ketuk lekang pintu pun duk luar tu lah No Entry So Nak cerai ni Pikir lagi okay, panjang Renung no, no, Renung no, mata hitam mana. Ha, renung segala-galanya renung baki duit di bank ha, kan apa semua renung hutang-hutang apa -hutang semua tu ha, cerai fikir panjang no? Ha? ya yeah. habis yang idah ha, habis yang idah dia kena masuk minta lain kan? dia kena masuk minta lain dan wanita itu berhak untuk tolak bila dah habis yang idah cuma dia beza dengan bain Kubra dengan talak tiga ni dia tidak perlu kahwin yang talak tiga tadi Dia mesti kahwin dulu Dan lepas kahwin tu mesti bersama Lepas tu mesti habis ada perceraian yang kedua Barulah peluang untuk dia Retender semula ha, Untuk dia masuk quotation lain tubung pun kalau perempuan tu Maaf ha. Macam Rifa'ah ni dia macam duk, Macam apa Isteri Rifa'ah ni Tamimah ni dia macam Duk banding dengan Rifa'ah Dia kata Abdul Rahman ni mm, Tak boleh pakai Bek Rifa'ah tu Artinya dia ada Pasal tu Nabi kata La'allaki turidin Antarji'i ila Rifa'ah Tu kali hang ni Duk sebut-sebut Rifa'ah Duk pelekeh ni Orang kali hang nak patah balik Tak boleh Kan ya. Ada sebahagian kata Dia memang kahwin dengan Abdul Rahman ni dia memang nak Abdul Rahman ni Macam tu lah kan Jadi syarat Pasal Abdul Rahman ni katanya dalam riwayat Sebagai riwayat kata dia main Dia kata dah Dia bawa anak dia ah, Apa-apa hudbah-hudbah ni anak tengok anak eh, Faham lah ha? Okey tak apalah So kita sambung balik Talak ni menurut syarak ialah kita melepaskan ikatan perkahwinan dengan perkataan yang jelas. Talak ni mesti sarih. Talak ni jatuh dengan lafaz yang sarih. Aku ceraikan hang. Ah ha, yang ni tak ada ah. Pasal tu Nabi kata tiga benda salasun jidduhunna jiddun wa jidun jiddun tiga benda hampa sungguh-sungguh pun jadi tiga benda hampa main-main melawak-melawak pun jadi aku ceraikan hang aku talakkan hang ha, yang tu tak ada tafsiran lain lah memang jatuh Melengkan melainkan dia gila ke mabuk ketum ke apa ke peserta panjang lah kan dia balik-balik masjid dia terantuk tiang dia penin balik-balik aku ceraikan hang awak abang aku terantuk tiang tadi aku kata apa ke hang ha, tu cerita lain jadi kalau dia kata dalam keadaan dia sedar dia waras Pasal itu ada hadis la talak fil itaq. Tak ada talak dalam keadaan satu orang dia gila. Gila tu artinya mungkin marah sangat kan. Dia naik ilang. Tu perbincangan panjang ah. Kan? Okey. Satu lagi dia panggil kinayah. Sarih lawan dia kinayah. Kinayah ni apa dia? Kiasan. Gaduh-gaduh. Hei. Hampir lipat kain baju pergi balik rumah mak ah. Ah. Itu jelas ke tak jelas? Jelas ke tak jelas? Tak jelas. Ni takak malam ni kita dua nak. Takak malam ni. Aku tak mau tengok dalam bukan masuk. Tak jelas. Jadi semua yang tak jelas tu hang pi balik hang pi ambil kain baju hang takak malam ni kita tak ada apa dah apa semua lah apa semua tu yang mana tak ada perkataan cerai tak ada perkataan talak dia balik kepada maksud laki tu. Abang suruh cik balik tu pasal apa? Dah saja aku cemuih jemu. Nanti aku tak aku rindu aku panggil hang balik mai. <laughs> kadang-kadang tengok muka dia jemu juga kan. Ha. <laughs> okay. So balik cerita dia macam tu. So apa saya tu orang kadang-kadang ni bila bila dia bercerai kita nak tanya dia kata apa? Dia suruh saya balik. Ah ha, tak jatuh. Melainkan, kita pergi tanya dia, apa maksud surat balik tu? Maksud surat balik tu, saya cerai. Haa, ya? ah, je tu. So, dia mesti tengok kepada maksud. Kerana kinayah, satu benda yang tak jelas. Apa makna dia? Okay? <tuh> Di dalam syarak juga, talak disebut atau dibahagikan kepada dua jenis. Pertama, dia panggil talak raja'i. Iaitu talak yang boleh Dirojok kembali Tanpa perlu kepada akad Tak payah akad Tak payah duk goncang tangan ha. Atau pernikahan baru Selepas diceraikan oleh suami Dengan syarat isteri itu Mestilah di dalam tempoh iddah Kita dah mengajilah tempoh iddah ni Tiga kali suci Orang yang mengandung Sampai melahirkan anak Orang yang kematian suami Orang yang tidak bersama Janda berhias Ada juga orang yang tak ada iddah orang yang tak ada idah ni menikah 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 tengok jadi macam mana ke apa ke, kan dia cerai tak ada yang bersama ini tak ada idah kan orang yang monopos tak ada haid macam mana nak kira apa semua ha, ini ada dibincangkan di kalangan syarat dia mesti tidak dalam tempoh tidak tamat idah Manakala yang cerita rifa'ah ni dia panggil talak ba'in. Yang mana ba'in ni juga dibahagikan kepada dua. Satu dia panggil ba'in kecil. Satu lagi ba'in besar. Surah dan ni tersebut sepintas lalu lah. Takkanlah tuan-tuan main panggak-panggak umur ni. Dia bercerai lagi pulak kan. Ha. Ini kita mengaji dah sebut hadis ni. Talak ba'in sughra ialah talak yang tidak boleh diraja. Jika sekiranya suami ingin kembali bersama isteri. Maka suami perlu menikahinya dengan akad yang baru. Ha. Menikah baru. Contoh bagi talak ba'in sughra ialah talak satu atau dua yang telah habis tempoh edah. Kalau dalam idah, dia panggil talak raja'i. Kalau dah habis idah, dia nak nikah balik lagu sahabat kita tanya tadi habis idah. Ha, habis idah, dia pun nak nikah balik dia pun kena angkat baru iaitu dia panggil talak bain sughra. Dan yang bekas bini dia tu pun boleh reject. Aku fikir fikir lama aku fikir aku ingat aku nak rujuk baliklah dengan hang aku minta maaf. Awak lama ingat abang fikir awak habis dah idah abang oi. Lepas tu jadi guna. Cik tak mau dah kat abang, abang pergi cari orang lain lah. Ha, tapi kalau abang mai masalah tempoh idah tu, cik tak leh kata apa lah Minta maaf lah abang tu. No. Ha, ambil muka hang. Boh sudah. Yang tu dia panggil bain sughra. Kan? Okey. Ataupun seseorang yang bercerai dengan khulu'. Ini juga dia panggil bain sughra. Kan? Ataupun dalam bahasa Melayu dia panggil apa? Kuluk ni Bayar duit tu Tebus talak Ataupun talak ha, Bain sugra juga Bain sugra juga Maksudnya dia perlu akad baru Bain sugra juga Satu isteri yang belum disetubuhi ha, Yang belum disetubuhi Dia cerai Ataupun talak yang melalui Kaedah fasah Yang ni Melalui kuasa Hakim Pembubaran Fasah ni pembubaran mahkamah. Ha, pasal tu orang perempuan jangan takut. Dia tuan tayar ni nampak macam mana ustaz cerai duduk di tangan lelaki. Tu satu. Bat Banyak lagi yang tak ada di tangan lelaki. Di tangan hakim. pasah. Tiga kat hakim cerita. Hakim boleh fasahkan. Banyak dalam riwayat. Satu wanita main dekat Nabi. Dia kata dia pak dia paksa dia menikah. Dia tak apa, -apa nak berkenan. Nabi kata hang nak continue ke? Hang nak berpisah? Saya ingat saya tak boleh lah. Saya tak mau, Memang saya tak mau. Pak dia suruh kahwin kan dia paksa tak apa Nabi kata tak mau pisah kan ini pecah biji mata sebelah tak selesai selesai lagi ki pecah pula sebiji lagi tak selesai lagi kan ha sabar pasal apa hakim pasal apa kena sabar tak boleh bergegak aras Tuhan tu dia ha? siapa yang bercerai bergegak arah Allah hadis palsu mana dia baca kita tak tahu kan ha? Okay. seterusnya kita tengok pula kepada ha. tadi ni Nabi SAW kata dekat isteri Rifa'ah ni kalaulah kau nak balik semula dengan Rifa'ah kau mesti mencukupi syarat-syarat dia ha. yang pertama bekas suami menceraikan isterinya dan telah habis iddah dan mereka telah berhubungan maksudnya isteri yang dia contohlah Minah ni diceraikan Minah ni telah habis iddah Minah ni pergi menikah dengan laki baru laki baru dah bersama dengan dia lepas tu pergi cerai pula dia memang teruk dia di mahu ni noh Laki awal cerai. Laki nombor dua pun cerai. Kan? Hmm. Nah, cerai. Lepas cerai, dia dia balik main kat laki dia. Abang, oi. Dia cerai pula. Cerai pula ada. Hmm. Ingat nak dengan abang boleh duduk kot. Hmm. Habis dah ni Habis. Habis dia kena pergi uh, nikah lain lah. Nikah baru. Artinya dia? Ha? ha? Ah. Jadi, idah dengan suami baru juga mesti telah se Maksudnya isteri eh suami yang cerai pertama tu nak boleh balik dekat dia hak bini tu panjanglah dia punya penantian tu. nah. No? Hmm pasal tu depa planning, depa pakat lagu ni, depa ubah menjadi apa semua cepat kan. Yeah. Okey. Hadirin mukminin, yang kedua, hadis ini juga menunjukkan kepada kita tentang bagaimana di dalam agama sesuatu yang bersifat hukum syarak ilmu tidak boleh ada perasaan malu untuk kita bertanya dan mengambil kepastian ha uh, malu dalam soal ilmu malu dalam soal hukum hakam tak ada dalam Islam tanya cuma kadang-kadang tuan-tuan kita nak cerita ni cerita pada kadar yang sepatutnya Telepon ustaz assalamualaikum ustaz saya ada satu soalan Direct to the point Sebab ustaz pun bukan boleh harap Betul lah boleh cerita kat dia Habang ada Assalamualaikum ustaz Saya nak cerita Laki saya ni Dia pukul saya Apa boleh saya buat Ustaz pun kata Boleh minta fasah Bawa report polis Apa kesihatan apa semua Terima kasih ustaz Cukup Cukup Habang kata dia kaki pukul Dia pukul saya Saya tak mahu dekat dia Apa saya boleh buat Boleh nak minta fasah Cukup Assalamualaikum ustaz Apa habang ustaz nak mengadu sikit ustaz ni Ustaz boleh tumpang dengar dah Lama dah saya ni Hilang kasih saya ha? Ustaz ni yang kata ustaz ni bang Dari ikan di kolam dah tahu jantan betina Suara pun dia dah boleh tahu elok tak elok Ha. Dia boleh tahu dah suara Ini tu boleh tahu. Ini tuol apa semua. Ni saya mohon melawak tuan. Istighfar. Okey, balik pada tajuk kita. Tak payah nak cerita ni zaman ni saya tak bahagia saya perlu bimbingan saya rasa ustaz lah orang yang layak untuk nasihati saya lah apa semua. Ah, ha, dia merawik kot ni, muhung lah. Yang ni dia panggil apa? Al-darurah tuqaddar biqadariha. Benar kita boleh luah, kita boleh cerita. Tapi pada kadar yang sepatutnya. Pada hak yang sepatutnya. Dan tak perlu perkara yang tak berkaitan untuk kita nak buka. Kerana ruang fitnah itu akan berlaku. Ruang fitnah itu akan berlaku. Dan carilah masa-masa yang sesuai apa semua ni. Eh, nak tanya hukum pukul 12 tengah malam, tanya hukum. Mak. Pukul 3 pagi tanya hukum, mak. orang tanya hukum pagi, siang. Eh, Ustaz duk Lena lagi ke? tak lena seorang <laughs> ke. ini semua sebab saya nak cerita ni pasal apa? Kerana fitnah besar. Nabi kata apa? Aku tidak meninggalkan fitnah yang lebih besar daripada apa? Wanita. Fattaqun nisa, takutlah kamu kepada ujian wanita. So ini peringatan untuk kita semua. So sebab tu bila berhubung dengan wanita, berhubung dengan uh, apa dia ni bukan mahram ni kena ada borderline yang very clear. Kena bagi jelas. Ha? Okey. Beberapa dalil menunjukkan bahawa kita jangan malu. Kita nak tanya soal hukum ni tanya. Yang pertama daripada Ali bin Abi Talib radhiyallahu an. Ali ni dia satu orang lelaki-lelaki yang rajulun mazza. Dia dia jenis keluar ayak mazi. Bukan mani, ayak mazi. Ayak mazi ni dia keluar di atas banyak sebab lah. Kadang-kadang dia ada syahwat sikit-sikit dia dah keluar letih macam-macam mazi ni. Dia kata kuntu rajulan mazza fa amartul miqdad ibn al aswad an yus an yas'al nabi. Oh dia kata aku nak tanya nabi ni segan sikitlah pasal eh? dia menantu nabi. Dia menantu nabi, bini dia tu anak nabi. So kalau dia pergi cerita dia tahu ni nak tanya Rasulullah sikit dia mazi ni dia segan. Tapi dia minta miqdad Miqdad pergi tanya Miqdad pergi tanya. Bagi pihak. kan? Dia kata, kalau keluar mazi, kena mandi tak? Itu soalan dia. Kalau duk buat pandai, tak demam. Mazi ni dia mudah keluar daripada mani. Nampak? Mau kalau kita pergi duk pandai-pandai istihad. Kalau mani pun galak-galak kena keluar, kena mandi. Mazi pun galak-galak sama. Kan? Jenuh mandi. Tak ada kerja lain kita. Ha, eh, mentua tengok apa bila ia hampa sangat ni. Ha, no, no. So dia kata tak perlu. Siapa yang keluar mazi. Ha, ini soal dalam seluar ni. Soal dalam kelambu. Tapi dia berkaitan hu hukum. Hanya wuduk sahaja. Itu satu jenis soalan. Soalan yang kedua. Soalan yang kedua. Ha, yang juga berkaitan dengan perkara yang berhubung dengan isu sulit. Isu-isu yang berkaitan dengan... Ha, Daripada Ummu Salamah Ummu Sulaim Pernah datang kepada Rasulullah Ummu Sulaim Perempuan ha, Tadi cerita Ali Ini Ummu Sulaim Dia kata Ya Rasulullah Inna Allah la yastahi minal haqqa Fahal ala al mar'ati min ghuslin Iza ihtalam, ihtalamat ha, Dia memang dia sebelum dia nak tanya soalan tu Dia tanya dekat Nabi Inna Allah la yastahi anil haqq Tuhan ni dia tidak malu dalam soal benda yang hak, benda yang benar. Tuhan ni dia tak malu. Benda yang benar tak ada malu-malu. Nak tanya sikit. Fahal alal mar'ati min ghuslin. Dia tu perempuan. Dia kata orang perempuan kalau uh, mimpi, mimpi maksudnya mimpi basah, kena mandi tak kami ni? Oh, soalan tentu orang perempuan dia lain daripada orang lelaki-lelaki. Orang lelaki-lelaki dia mungkin boleh bersembang tak apa saja ya. Tapi orang perempuan ni dia orang perempuan ni fitrah dia malu. Dia soal-soal macam ni malu. Pasal itu Nabi orang tanya dekat Nabi macam mana kita nak tahu orang perempuan ni bila kita tanya dia hang nak menikah tak setuju tak? Macam mana kita nak tahu? Pasal orang perempuan dia tak habaq kata dia setuju. Orang perempuan nak habaq kata dia nak menikah cukup payah. Pasal itu tuan-tuan tengok. Dalam Quran laki-laki Allah kata apa? Boleh apa? Lelaki kalau masuk syurga dapat apa? Bidadari, bidadari. Dapat perempuan Allah kata orang lelaki-lelaki Kalau masuk syurga kami bagi perempuan dekat mereka Allah sebut tu terang Tapi ada ada Allah sebut terang lagu tu Kat orang perempuan Orang perempuan kalau masuk syurga kami bagi jantan dekat mereka Tak ada Pasal tu orang perempuan tanya Pasal apa bidadari tak ada orang perempuan Pasal orang perempuan tabiat dia malu satu orang kan macam tuan-tuan dulu muda-muda Hang ni umur 30 orang tak mau menikah ke? Pilah cari bini tu. Biasa. Umur lelaki-lelaki tak apa. Okey pak nanti saya pergi cari siapa-siapa nak -siapa buat bini. Benda tu tak malu, tak aib. Tapi kalau anak perempuan kita panggil, "Eh hey, hang umur 30 ni, tak ada jantan-jantan mana nak buat lelaki?" Oh, dia dengar macam tu tuan-tuan. Macam nak ambil kepala apa dia. Malu, aib. Benda tu sensitif. Wanita ni dia malu tau. Tetapi malu itu tidak menghalang mereka untuk menuntut ilmu. Malu itu tidak menghalang mereka untuk tanya soalan tentang hukum pada Nabi. Ha, malu pada malu ini bagus kalau dia kena pada tempat. Pasal tu Nabi kata asuk As apa kata apa asum As tu kalau kamu nak tahu wanita tu setuju hangpa nak dengar dia kata setuju pakai harus ya eh. orang perempuan ni dia takkan cakap contohlah pak dia tanya ni hang nak nikah ha mau Oh. Mu oh. kalau dia kata lagu tu pasal pak dia tu telon baju-baju luar. Dia mari tak cerita, dia tak habaq. Dia akan ah ha, dia sengak. Apa tu Nabi, pasal tu ada kaedah as-sukut alamatur ridha. Diam wanita itu tanda dia setuju. setuju. Tapi mungkin perubahan masa, peredaran zaman lah ni, kita tak dan tanya, dia bawa balik. Dia tak pak, macam mana boleh? Awak boleh apa? Ni cik bawa balik lah, Ha, nak lagi jadi lelaki je nak jadi menantu pak. Tu dia. Pak dia pula naik malu. Pak nanti aku habaq lagi. Tanya kan. peredaran zaman. Wallahu ala. Tak salah, no problem. Kan, open minded. Okey. Kemudian Nabi kata apa? Nabi kata idza ra'at alma. Nabi kata ya, kalau nak kalau hang mimpi sampai keluar air. Oi, malu kita. Kalau mimpi ra'at ma, kalau mimpi keluar air mani. Keluar air mani. Syahwat ada Keluar ayat mani Mandi Direct to the point Jelas Kenapa jelas Kerana ia berkait dengan hukum Nampak ha? Hadis Bukhari Muslim Kemudian tuan-tuan ha. Lepas tu dia tanya orang perempuan Hadis tu sama Orang perempuan ada ayat mandi ya? Ui, syaito. ni serita 18 tahun kat Nabi kata kalau orang perempuan tak ada ayat mani Macam mana muka nak ikut muka mak muka pak Faham tak bahasa Nabi? Ada. Okey. Kemudian kita tengok juga. Ha. Ni juga soalan yang soalan yang berkaitan dengan hukum. Tapi oleh, macam soalan Rifaah tadi, sebab tu saya sebut benda tu sensitif tapi kita kena tengok konteks apa dia bercakap. Tapi bila mai cakap ni kita jagalah janganlah over. Over sampai sebut jelas apa semua sampai ni ada setengah-setengah penceramah pun dia bukan ni dia galak sama ha, tak boleh lah kan kita cakap based on hukum tengok cara nabi Daripada Aisyah radhiyallahu anha, anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 'anil rajul yujami' ahla. Satu orang lelaki laki, -laki mai tanya dekat Nabi, Aisyah duk ada. Pasal dia yang cerita hadis ni. Dia kata macam mana Rasulullah satu orang lelaki laki yujami'u ahla, thumma yaksal. Dia kata macam mana ni? Satu orang apa dia ni apa bersetubuh dengan isteri dia tetapi dia apa azal dia apa ni dia pancut keluar azal ni dia pancut keluar apakah dia wajib mandi ha untuk bila azal tu Allah Okey. Maka bagi menjawab soalan tersebut Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apabila sama lelaki dan wanita suami isteri mereka kena mandi. Seperti mana dalam satu lagi hadis juga yang diriwayatkan oleh Imam Muslim apabila orang bertanya kepada Aisyah langsung soalan tu kepada Aisyah daripada Abu Musa al-Asy'ari dia kata ya ummul mukminin. Itu wahai ibu orang-orang beriman. Aku nak tanya satu soalan tapi aku malu. Aisyah kata tanya. Kerana dia dengan orang beriman ni seperti ibu dengan anak-anak. Soalan apa? Soalan yang Abu Musa malu ni soalan yang berhubung dengan hubungan suami isteri. Sebab itu saya kata jika soalan itu bermaksud mengetahui hukum Maka tidak ada larangan Dan tidak ada salah untuk kita bertanya pada orang yang layak Dia kata apakah had ataupun kadar wajibnya hubungan suami dan isteri itu Yang apabila mereka bersama wajib mandi Kadang-kadang ada orang hanya bercumbu-cumbuan tidak sampai kepada hubungan yang hakiki dan sebagainya maka Aisyah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda maksudnya nabi pernah sebut benda ni nabi kata apabila seorang lelaki itu berada di antara empat anggota badan isterinya lalu bertemu dua alat sulit maka wajib bagi mereka mandi Walaupun mungkin di sana tidak keluarnya mani. Bertemunya dua alat sulit khitan tu maka wajib mandi. Fokus kita pada isu apa? Soalan yang jelas untuk mengetahui hukum. Karena kalaulah mereka setengah orang dia faham apa? Pasal tu kita jangan downgrade soalan orang ni. Kadang-kadang orang dia memang tak tahu. Kita kadang-kadang kata soalan ni, apa punya soalan ni? Budak-budak pun tahu. Kan? Kita mungkin tahu, mungkin orang lain tak tahu. Simang orang dia kata kalau keluar mandi baru mandi. Menyebabkan selama ni dia tak mandi walaupun dia bersama sebab alasan dia tak keluar mandi. Walha kalau bertemu dua alat khitan itu pun dah kena mandi walaupun tak keluar air. Nampak? Sebab itu agama dia tak boleh andaian. Agama dia macam mana abang? Aku rasa boleh kot. Ni macam mana abang? Saya ni apa ni kemarin ada darah. Hari ni tak ada. Tengok tak ada dah darah. Hmm. Okey kot noh. Okey apa? Hmm, tak apa kot. Tak apa apa. Nak semayang ke tak? Nak mandi ke tak? Ha, dia, dia tak boleh andaian. Dia tak boleh sangkaan. Dia mesti yakin. Marin ada? Marin ada. Eh, ini tak ada? Tak ada. macam mana? Apa solusi dia? Tanyalah. Kalau malu nak tanya kat ustaz, dan suami tak kerti, telefon tanya ustaz. Ustaz pun mungkin malu, cari ustazah. Cerita, kata ni macam ni, darah saya macam ni. Tak tengtahuan. Saat dia keluar, saat tak keluar. Macam mana ni? Masa tak ada nak semayang ke apa? Dia, dia tak boleh. Kan? Hmm. Ha, ini penting. Ini sampai berbulan-bulan keluar. Darah apa tu? Ha. Tak semayang sampai berbulan-bulan. Nah, ini satu isu. Maka sebab itu, hukum tidak boleh berdasarkan sangkaan. Dia kena ilmu. Tanya. Okey. Dan yang terakhir yang kita boleh ambil daripada hadis ni juga seperti yang dibawa oleh penulis kitab kita ni poin yang berikutnya iaitu tentang isu menikah muhallil. Ah ha, perkataan halal ha? bermaksud pakatan di antara bekas suami dan isteri tersebut mengambil uh, pak sanggup untuk menjadi uh, suami sementara bagi menghalal, betul ke tu, bagi menghalalkan untuk mereka rojok balik. Ha. Dalam hadis Abdullah bin Mas'ud, Nabi melaknat. Ha, Nabi melaknat suami yang baru tu Cina buta tu dan bekas suami yang upah ataupun mastermind tu ha, dua-dua dilaknat laknat menunjukkan haram dosa besar bila dia guna perkataan laknat sama ada Allah ke Rasul ke itu menunjukkan benda tu salah haram kan okay. ha? Berdasarkan kepada hadis ini para ulama menyatakan perkahwinan yang bertujuan untuk menipu helah tersebut tidak sah. Ha, jika bekas suami tadi berpakat dengan seorang lelaki lain untuk berkahwin dengan bekas isterinya dengan syarat mereka tidak boleh bersama lalu menceraikannya bagi membolehkan dia rujuk kembali. Ah ha. Ini saya tak tahulah pakatan apa, harapan ke, rakyat ke, apa ke. Tapi kadang-kadang tuan-tuan, macam mana? Katakanlah. Pasal perjanjian ni, banyak kita tengok, dia panggil breach the contract. Boleh engkar. Katalah tuan-tuan orang -tuan, jadi, apa? Muhalillah ni kan? Orang yang nak jadi Pak Sanggup ni dia kata okey okey dalam keadaan covid pandemik ni duit tak ada kerja tak ada itu aku upah hang 1000 hampir nikah dia menikah menikah tengok eh dia berjenis juga kan dia dah jadi suami dah dia seri dah hak dia dia macam mana abi nak habis nak habis kontrak dah. dia tak apa nanti aku fikirlah dia tak boleh paksa Kalau nak bawa pergi mahkamah pun, dia kata ni saya dah bayar ni apa semua. Tak ada. Pernah tu. Sebab dia di bawah suami tadi. Tapi kalau mereka pakat perkahwinan itu dianggap tidak sah, maksudnya dia tak boleh balik juga rajuk pada isteri dia. Kesimpulannya tuan-tuan, agama suruh kita berhati-hati melibatkan soal talak. Kerana banyak kes, sebab itu kerajaan wajibkan perceraian ni mesti daftar. Tuan, tuan saya cerita kan minggu lepas ke minggu sebelum tu. Kalau satu orang dia kahwin, dia tak lalui prosedur undang-undang kerajaan, dari sudut syarak, dia panggil zawaj urfi. Nikah secara syaraknya sah. Bercerai pun sama juga. Walaupun tuan-tuan tak daftar di mahkamah, dari sudut syaraknya, kalau satu orang suami dia kata aku cerai, hang, jatuh Walaupun mungkin tidak apa daftar dan tidak pergi ke mahkamah jatuh cerai tu. Apa yang berlaku apabila mereka tak rujuk pada mahkamah maka cerai rujuk. Cerai rujuk. Mereka tak tahu dah berapa kali mereka cerai dan berapa kali mereka rujuk. Isunya apa? Sekiranya pada perceraian kali ketiga yang tak boleh rujuk tu yang perkahwinan bain perceraian bain kubra tu yang kena menikah lain yang kena habis iddah tu mereka pergi bersama ini akan menjadi masalah kepada isu nasab nasab anak yang dikandung selepas daripada isu badri perceraian kali ke ketiga sebab depa pun tak tahu berapa kali dah hangpa ni bercerai berapa kali tak tahu abang ni gedo-gedo cerai apa gedo-gedo cerai betul malam dia rujuk balik ha, ini masalah pasal tu Pasal itu, kerajaan, dia buat benda ni untuk maslahat. Pasal itu, berhati-hati tuan-tuan. Soal cerai ni, kerana dia melibatkan nasab. Nasab ni, dia akan melibatkan pusaka, harta. Dia melibatkan soal perwalian. Dia melibatkan soal mahram, aurat tak aurat. Kan? Kalau dia anak kita, isu aurat, isu waris, isu wali, dia berkait. Sebab itu, kita kena berhati-hati. Dalam soal cerai rojuk ni, kerana dia melibatkan soal halal, haram. So jangan main-main ya? Itu pasal itu dia buat ketat. Sorang yang main-main Pasal itu di zaman Omar yang sebut tiga jatuh tiga tu. Sebut tiga jatuh tiga pasal dia tak nak orang bermain-main. Orang berapa? Ambil ringan, ambil mudah. Kan, hati-hati. Apa orang kata terlajak cakap memang naik. Okey tuan-tuan wallahu taala a'lam tersalah tersilap itu kita mohon ampun kepada Allah yang terlebih terkurang itu kita minta Allah Subhanahu wa taala ampunkan dosa-dosa kita astaghfiruka wa ilai subhanakallahu bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh